Uh, Ustaz, suara tak ada. Wa naf sallallahu ala Muhammad. Wa ala alihi Baik, uh, sahabat yang namati Allah. Hari ini kita akan masuk kepada perkataan kedua. Atau uh, Uslub yang kedua. Di dalam ayat kita, uh, pada uslub pertama kita sudah bincang bagaimana perkataan ataupun ayat 64 ini bermula atau hadir dalam uh, rajah yang kita telah sedia maklum. Di mana di dalam rajah kita, kita telah pun bincang sebelum ini. Ia adalah di bawah tajuk gambaran tentang ketakutan orang munafik kita panggil khawful munafikin ya kebimbangan orang-orang munafik jadi di bawah tajuk kebimbangan orang munafik ini sahabat yang dirahmati Allah kita uh, ada dua perkataan satu yahlifuna dan yang kedua yahzaru jadi sebagai ingatan kembali, semata semasa Allah sebut Yahlifu Nabilahi Lakum Yurtuqum itu Allah cerita tentang zahir mereka, ya? zahir mereka. Sekeduanya tentang ketakutan orang-orang munafik, iaitu kebimbangan mereka. Jadi ketakutan mereka itu digambarkan secara zahirnya kita nampak mereka bersumpah atas nama Allah untuk mengelirukan orang Islam dan nak tutup ha, nifak mereka. Okey, selesai. Yang kedua, Allah sebut pula dalam ayat 64 ini perkataan yahzaru al-munafiqun. Jadi yang ni Allah cerita pula tentang dalaman mereka. Iaitu apa yang mereka rasai Kalau Yahlifuna billahi lakum Itu apa yang mereka tunjulkan Atau lakukan secara zahir Okey Jadi sahabat-sahabat Allah Dalam ayat Yahzarul Munafikun ini Usul yang pertama kita telah bincang Pak ni. ayat ini hadir sebagai suatu ayat kuat ayat utama dalam cerita ini sesudah ayat yahliquna dan apa yang menarik perhatian kita hadir ayat ini tanpa ya tanpa uh, perkataan sendiri. Maknanya tidak ada sendi di depan ha, perkataan tersebut. Jadi sahabat semua, dalam... Uh, Ya, dalam uh, ayat ini benda yang kita kena fokus sekarang ialah uh, sahabat semua perkataan Yahzaru sekejap saya buka ekos perkataan Yahzaru hadir ya tanpa sendi Jadi bila hadir tanpa sendi dia suatu statement besar bukan maksudnya bukan sekadar satu statement sambungan bukan dia satu statement besar yang perlu diberi perhatian oleh kita sebab tu tadi saya sebut saya kata apa um dua perkataan ini satu gambaran tentang zahir yang kita nampak satu lagi gambaran tentang batin yang kita tak nampak. Zahirnya mereka bersumpah, pamerkan mereka ini nampak beriman. Tapi batinnya mereka sebenarnya sangat bimbang dan sangat takut kalau rahsia mereka itu bocor ataupun ha, diketahui orang. Okey. Selesai ya? dua statement. Jadi kita dah bincang tu minggu lepas. Sekarang hari ini, uh, dalam uslub yang kedua ataupun sudut yang kedua tentang uslub Yahzaru ini, selain ia ayat utama, perkataan Yahzaru itu sendiri, perkataan Yahzaru itu sendiri, sahabat semua, membawa mesej yang cukup besar. Uh, kalau baru ni. Uh, perkataan yang terlalu munafikun sebagai ayat utama dan ia hadir tanpa sendi sebagai suatu pendedahan tentang uh, batin mereka dan pendedahan di situ pendedahan yang berunsur serangan kepada dalaman mereka sampai kita panggil pendedahan yang menghentam psikologi mereka ini kalau sahabat tengok ni hari ini Perkataan Yahzaru itu mengandungi satu unsur paradoks makna. Ya? Ha, ini lebih dalam, lebih halus makna yang kita boleh dapat. Apa maksud paradoks di sini? Maksudnya, bagaimana Allah menceritakan keadaan sebenar mereka? Di mana? ayat ini secara zahir menceritakan ada suatu sikap berhati-hati, berawas, teringat daripada mereka dalam kepura-puraan mereka tadi. Tetapi paradoksnya ialah sikap berhati-hati mereka itu sebenarnya tidak asli. Tidak asli. Jadi artinya mereka berada dalam mood berperang dengan diri mereka sendiri. Nah, itu poin kita hari ini. Jadi kita nak bagi tahu apa? Nifak itu kita aja rasa kita uh, seolah-olah memperdaya menipu orang lain. Tetapi sebenarnya nifak itu adalah penyakit. Paradox. Ataupun kita panggil kekeliruan makna. Yang berlaku dalam bentuk kita menipu diri kita sendiri. Tetapi kita tak sedar. Hmm. Ini benda ni Allah disebut di awal surah Al-Baqarah. Kalau sahabat ingat, tengok. Ha? Allah sebut apa ni? Yukhadi'un Allah. Allah Ta'ala sebut. Sahabat tengok ayat ni. Yukhari Allah Oh, sorry silap Okay Ini ah, Saya sebut Okay Ini ayat 9 Sahabat ingat ni Cuba tengok Orang munafik ini Mereka berkata Ini sama je, sama dengan ayat 9 ni Ayat 64 yang kita bincang Perkataan ni Hazar Kerana Allah mengatakan di antara manusia itu ada orang munafik. Iaitu orang yang berkata, kami beriman dengan Allah dan hari akhirat. itu kata-kata mereka. Tapi, وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِي Sedangkan sebenarnya, tidak sekali-kali mereka itu orang yang beriman pun. Tuhan kata, mereka tak beriman pun sebenarnya. Lepas tu Tuhan sebut satu ayat. Rupanya dalam perbuatan mereka berkata begitu tadi tu, mereka nak berhati-hatilah konon. Nak cover. Tapi hakikat yang berlaku, Yukhadi'un Allah. Ha? Kononnya mereka nak menipu Allah. Wallazina amanu. Dan orang yang beriman. Tetapi, Wa ma Tidaklah mereka menipu. Illa anfusahum. Melainkan diri mereka sendiri wa ma yash'urun. itu paradoks ya. Wa ma yash'urun. Tapi mereka tak rasa. Jadi maksudnya sahabat semua, sahabat semua. Saya selalu saya kata begini. Warak itu bagus. Warak itu bagus. Alim itu bagus, beramal soleh itu bagus. Tetapi ada satu benda yang lebih penting daripada semua itu. Walaupun ia kelihatan tidak ada pada orang warak. Sorry, orang itu kelihatan tidak warak. Atau tidak ada amal soleh yang banyak. Atau tidak ada apa kita kata kelebihan-kelebihan lain lah. Tetapi orang itu ada ikhlas. Maka saya nak bagi tahu Ikhlas itulah yang berlaku. Yang tidak ada pada diri orang munafik. Dan hilangnya ikhlas daripada mereka itu. Mereka tak rasa. Sehingga akhirnya mereka sedang berperang dengan diri mereka sendiri. Oh bahaya, bahaya sahabat-sahabat semua. Nifak ini sangat bahaya. Kerana dia adalah penyakit yang kita tak rasa dan kita tak sedar. Kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, kalau boleh jadikan aku hamba yang kuat ibadat, yang banyak amal soleh, yang banyak kebaikan banyak infak banyak apa semua sekali itu bonuslah tetapi di samping itu jangan sampai kami ini hilang ikhlas hilang kejujuran hilang tak ikhlas kepada ya Allah kerana di saat itu nifaklah yang berlaku pada kami dan yang paling bahaya pada waktu itu apakah masalahnya kami akan berperang dengan diri kami sendiri dalam keadaan kami tak sedar kami sedang berperang dengan diri kami sendiri. Jadi sahabat-sahabat semua, ha, inilah. Sebab itu Ibnu Jurais mengatakan apa? Orang munafik itu dia akan menyanggahi kata-kata dia. Ibnu Jurais sebut. Ha, lah Ibnu Jurais. Saya petiklah kata-kata ini, ya saya petik kata-kata ini, saya letak dalam tafsir kita sekarang. Sahabat semua, tengok sini. Saya tambah kat sini. Ha? Okay. Kata Ibnu Juraish, sahabat dengar baik-baik. Dia kata apa ni? kal munafik orang munafik itu yukhalifu qawluhu fi'lahu. Perkataan dia akan bercanggah dengan perbuatan dia tetapi dia tak rasa Wasirrahu ala an yatuhu dia akan bercanggah dengan zahir dia tapi dia tak rasa orang tengok nampak tapi dia tak perasan wamadkhaluhu tempat masuk dia bercanggah dengan makhrajuhu makhrajuhu wal ya wamadkhaluhu maka jauh. Tempat dia masuk akan berbeza. Berlawan dengan tempat dia keluar. Maknanya pintu masuk lain, pintu keluar lain. Tidak keluar pintu yang sama. Teringat saya cerita Piramli dalam Madu 3. Ha? Dia lari daripada isteri dia. Tiga di orang kejar dia. Ha? Masuk pintu ini. Eh, tengok-tengok keluar pintu lain. Tapi bilik itu tak ada pintu. Ha? Macam, -macam, Macam tak ada lebih kurang. <tik> Zahir dia Mari bahu. Ha, Bercanggah dengan raib ha, dia. Ataupun ketika sembunyi dia. Jadi maksudnya, depan orang, lain. Ketika sembunyi, lain. Jadi sahabat semua, ini penyakit sahabat. Penyakit. Kalau ada dalam diri, inilah dia panggil paradoks. Di mana dan paradoks yang lebih kuat lagi di sini ialah sahabat dia sahabat semua. Paradok yang paling kuat di sini dalam perkataan yang zaru ini hati tidak beriman tetapi diburui rasa takut yang mendalam seakan-akan ia beriman. Maksudnya dia tahu dia tak beriman dengan Allah. Tetapi kenapa dia masih terperangkap dalam mood dan tingkah laku untuk mempamerkan ia sebagai seorang yang beriman. Hai tulah nafik. Serba salah ini sahabat, serba salah. Ini masalah ini, ini parah ini. Ya? Saya ulang. Dia tahu dia tidak beriman. Dia tahu, dia yakin dia tidak beriman. Tetapi kenapa dia terus nak berlakon dan cuba mempamerkan dirinya dalam keadaan mud sebagai orang beriman dan dia pula Diburui oleh rasa bimbang. Ini sahabat, kalau kena macam ni, dia bawa sikit daripada gila. Bawa sikit daripada gila, sahabat. Sebab dia masih waras. Sebab itu dia boleh menipu. Orang gila, dia tak tipu, sahabat. Cuma dia tak waras. Jadi kita kata, bahasa muda, orang gila lebih baik daripada orang munafik. Ini bahasa kasar lah yang saya kena-kena. Sebab itu, perkataan ya Hazaru itu perkataan yang mendedahkan batin nifak tadi. Sahabat boleh nampak kan? Eh? Jadi secara zahir, ayat ini menyatakan munafik itu takut. Ha, tapi sebenarnya, kenyataan itu bercanggah secara logik akidah. Kerana mereka nak takut apa? Mereka sudah tidak beriman kepada wahyu. Mereka nak takut apa mereka tidak yakin kepada Al-Quran. Itu benar-benar dari Allah. Mereka menolak Al-Quran. Jadi nak takut apa? Kalau nak kafir, kafir betul-betul. Tapi kenapa Allah perangkapkan mereka dalam mood yang serba salah itu? Ah, jadi sahabat semua, itulah bahaya munafik. Jadi bahasa kita ini, gaya bahasa kita di sini ialah inilah kekuatan bahasa Quran. Sebab itu, Sahabat semua, bahasa tidak menipu. Saya selalu sebut berulang kali rasanya sudah ratusan ribu kali saya sebut. Bahasa tidak menipu. Walaupun tuan yang bercakap itu boleh menipu. Tapi bahasa tidak menipu. Di sinilah kekuatan bahasa Al-Quran. Di mana Allah menyebut sesuatu, yang secara zahirnya nampak benar hmm. Tetapi Secara makna Mengandungi sindiran Yang mendalam hmm. Jadi sahabat semua Maknanya kalimah Yahazar itu Ada unsur hmm, Memandang hina hmm, menganjingkan Orang-orang hmm, yang munafik Yang ketiga perkara ketiga dalam usrub ini takut pura-pura di mana uh, tafsir Abu Muslim Al-Asfahani ada mengatakan dia kata macam ni Ibnu Qasis bu eh, sorry Ibnu Ashur kata wa ahsanu ma qila fi dhalik apa yang terbaik yang pernah dikomentar orang tentang perkataan Yahzaru itu antaranya ialah kata-kata Abu Muslim Al-Asfahani. Dia kata apa? Yahzar itu. Maksudnya, huwa hazarun. Ia adalah satu uh, sikap berhati-hati. Ya? Satu sikap berhati-hati. Yuzhiruhul munafikun. Yuzhiruhul munafikun. Orang munafik cuba zahirkan dia, selahkan dia, ala wajhil istihzaq. Ha? orang munafik buat begitu kononnya nak perli kepada orang Islam. Jadi dengan dengan maksud dalam hati mereka padan muka orang Islam. Ah ha, tengok tu kena tipu hidup-hidup. Kena tipu mentah-mentah aje orang Islam tu. Ah ha, bukan cedik sangat. Orang Islam tu memang betul lurus bendul-bendul, pembaris amat ha, lah. Ha, lebih kurang perasaan mereka. Jadi dengan sangkaan dengan sangkaan, kononnya Perasaan mereka tadi Sikap mereka tadi Hanya mereka yang tahu Dan mereka ketawa secara perli Kepada orang Islam Senyum macam tu saja Dengan sangkaan, kononnya Tak ada siapa yang akan dedahkan Dan orang Islam tak akan tahu Tiba-tiba tuk-tuk Allah Ta'ala memberitahu Kepada Rasulnya Fa'akbarallahu Rasulahu Bita'li jadi Allah Ta'ala tiba-tiba beritahu kepada Rasulnya begitu. Dan wa amarahu Allah Ta'ala pula suruh Rasul yang yu'alimahum memberitahu balik kepada mereka. Ha? Bi'annahu bahawa Rasul sudah mendedahkan rahsia mereka alladhi hadiru yang mereka takut-takut ha, -takut. zuhurahu bocor rahsia itu. Ha, jadi sahabat semua, ini benda yang kita paling takut di atas muka bumi. Apa risiko benda ni sahabat? Maksud begini, kita kononnya nak berlakon baik. Nak tunjuk baik, nak cover. Ha? Sedangkan dalam hati kita jahat. Dan kita rasa tak ada orang boleh beritahu. Tak ada orang boleh beritahu. Hmm? Sahabat semua. Kemudian, kita pun jaga, keep lah. kita jaga benda tu macam tu. Uh, kita cuba uh, kawah perpanjangan. Tapi tiba-tiba Allah dedahkan. Uh, baik. Mungkin kita akan Wahyu. Uh, kita kata. Uh, jadi kalau zaman kita, mereka nak takut apa lagi? sebab Nabi dah tak ada, wahyu dah tak turun. Jadi siapa lagi nak mendakannya? Ah, jangan jangan cakap begitu. Sebab saya pernah jumpa satu ah, hadis yang menyebut bahawa apabila Allah Subhanahu taala nak buka aib seseorang, apabila orang itu terlalu sangat menipu ah, dan manipulasi agama, apa Allah taala buat? Allah taala akan hantar malaikat menjelma dalam bentuk manusia kemudian Allah Taala akan malaikat itu akan cerita keburukan orang jahat tadi keburukan orang munafik tadi maka bocorlah rahsianya. Aa, jadi hati-hati itu. Ha, ini ini benda yang paling kita takut. Sahabat. Paling tertakut. Tak ada siapa nak dedah kan. Kita dah kunci mulut semua orang. Tiba-tiba bila dah tak ada siapa yang sanggup mendedahkan kejahatan orang munafik itu sedangkan dia sudah betul-betul membahayakan agama Allah tak Allah taala hantar ta malaikat yang hadir menjelma dalam rupa manusia dan al malaikat itu akan bongkarkan ha, rahsia kita skandal kita jadi sahabat semua hati-hati nah kalau kena macam tu ah okey jadi ini adalah satu tafsiran yang paling tepat. Aa, itu dia. Jadi ini adalah satu aa, orang kata sindiran untuk memperli orang Islam tapi akhirnya Allah dedahkan. Jadi rengkasannya apa? Rengkasannya mereka ini pura-pura takut. Pura-pura takut tak takut pun. Tapi mereka buat begitu bukan kerana iman tapi lakonan politik dan sosial. Jadi sahabat-sahabat semua hati-hati dengan benda-benda macam ni. Jadi sahabat semua untuk makluman sebenar perkataan Yahzaru itu lebih tepat kita terjemah sandiwara. Mereka bersandiwara. Mereka cuba perli orang Islam. Ha, jadi sekali itu untuk pagi ini sahabat. Ha, ringkas saja sebab kebetulan poin dah habis kalau saya masuk perkataan apa yang keempat ini dia dah masuk bab respon Allah. Respon Allah. Jadi yang ni, kita kena buat esok lah. Uh, jadi sahabat sama-sama doa. Semoga Allah Ta'ala ampuni kita semua. Jaga kita semua. Daripada penyakit yang paling bahaya ni. Okey? Lain macam. Bila kita bincang usruk ni, dia rasa dekat. Dia rasa dekat. Baik sahabat semua. Ni betul ni komen sahabat kita. Dia kata apa? Secular in nature. Uh, claiming to be Muslim but rejecting Islam, they hate it, uh, but claim to be Muslim. That's a translation for hypocrisy. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا إنك أنت العليم <تكلم> الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم انفعنا بما علمتنا وذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا اللهم تمم لنا تاخيرنا في اداء واجباتنا وقضاء اعمالنا اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها اللهم يسر ولا تعسر اللهم تم لنا بالخير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Terima kasih sahabat semua. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Ustaz, assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Jazakallah khairan. Ya Allah Amin amin.